Yo guys, and welcome to my video. Hari ni aku tak nak cerita banyak sebabkan aku baru je tengok video kebanyakan Apple Watch Series 7 tu, and aku ada a few thoughts nak beritahu dekat korang. Dan kenapa aku rasa macam tak berbaloi untuk beli ataupun upgrade kepada Apple Watch Series 7. This is like the first time aku rasa tak berbaloi langsung sebab there's no crucial upgrade daripada series sebelum ni. Okay, sebelum tu aku nak cerita sikit. Obviously korang pernah tengok aku punya rumours kata Apple Watch Series 7 akan guna design yang baru kan. Tapi at the end of the day, semua orang tertipu. Like semua orang nampak macam doesn't look like petak macam Apple iPhone 13 kan, ataupun iPhone 12. So betul, tapi ada a few things yang betul dengan rumours tu. Contohnya, Apple Watch Series 7 ni akan lagi besar daripada sebelum ni, ataupun dia punya screen akan lagi besar. Contohnya macam ada 41mm and 45mm. Alright, yang tu korang faham, korang dah tahu dah rumours sebelum ni. So, apa yang membuatkan Series 7 kali ni is not worth the upgrade? Alright, first thing first, mestilah aku akan cakap pasal design. Kali ni kita tak dapat design yang signifikan. Macam aku cakap, sepatutnya Series 7 kali ni dah tukar design macam iPhone 12 ataupun iPhone 13. But this time, it doesn't look any different. So, apa yang membezakan Series 6 dengan Series 7? Perubahan dari segi milimeter ni akan membuatkan korang terpengaruh dengan cara korang pilih Apple Watch selepas ni. Antaranya adalah sebab bila skrin tu dah besar, korang tak perlu lagi 44mm size yang ada dekat Apple Watch Series 6. Sebab sekarang kita dah lagi besar. Contohnya macam apa yang ada dekat 40mm, dia dah jadi besar sikit, ataupun skrin tu nampak lagi luas. Sebab sebelum ni kalau kita tengok Apple Watch yang 40mm tu nampak macam sesuai untuk perempuan je. Tapi bila dah naikkan 41mm, the whole Apple Watch punya experience akan rasa lain, ataupun akan nampak lain bila korang pegang. And pengalaman pun akan jadi lain. Korang kena faham dekat sini. Kalau ikutkan skrin dekat Apple Watch Series 6 dah okey dah. Tak perlu nak orang kata besarkan lagi dah. Orang kata kau pakai jam je kot. Apa je yang boleh buat dekat dalam sebuah smartwatch kan. Unless kalau korang betul-betul gunakan Apple Watch ni sebagai daily driver untuk contact orang, message orang, yes, that thing akan bagi pengalaman yang berbeza. Tapi kali ni Apple promote dia punya Apple Watch Series 7 tu lagi curvy, ataupun dia punya screen akan nampak bleed to the edges. So curve dekat sini akan bagi significant changes ke dekat kita punya user. And aku boleh kata this kind of changes actually form of a function. So dia tak ada function apa pun dekat curve screen tu. Korang tak boleh tengok dari tepi pun. Tak ada view angle yang lagi better ke. So boleh tengok jam dengan angle yang lagi, orang kata apa, lagi dalam ke. It's not like that. Dia tak mention pun macam tu. Bila aku fikir balik, function curve screen tu cuma estetik. Dia tak ada any other specific function yang sepatutnya Apple letak bila dia introduce that kind of screen. Tapi at the end of the day, aku tengok tak ada perubahan sangat pun yang korang boleh nampak and rasa. Dia siap buat, orang kata, Apple Watch faces tu khas untuk tunjuk yang tu adalah Apple Watch Series 7. Tapi benda tu macam tak heran pun kalau kan sebelum ni dah ada dah. Series 6, Series 5 ada dia punya, orang kata, watch face yang berbeza untuk bezakan antara series-series tu. Tapi sebenarnya Apple dah selesaikan satu masalah yang ada dekat mana-mana Apple Watch series yang dia pernah terbitkan sebelum ni, ataupun dia pernah hasilkan. So sebelum ni, orang semua komplain kata skrin tiba-tiba crack, tiba-tiba terbuka kan. Ada biasa dengar tak Apple Watch yang fragile, yang tak sesuai untuk orang buat hiking, untuk berkasar dan sebagainya. Orang sampai macam tiba-tiba je dia punya skrin tercabut, ataupun mungkin gum tu longgar. So, salah satu faktor dia sebenarnya adalah dia punya screen itself is a problem. Apa problem dia tu? Dia punya screen terlalu curved to the edges. So, dia terpaksa gumkan dengan lagi kuat. So, dekat sini Apple Watch Series 7, apa yang dia buat? Dia actually naikkan bingkai tu so that lagi kecil, ataupun lagi, orang kata, tak membuatkan screen tu lagi besar. But dia just kecilkan bezel tu so that dia boleh fit that 4.1 and 45mm tu dekat Apple Watch Series 7. Korang boleh tengok perubahan ataupun perbezaan antara gambar Series 6 and Series 7. Dia punya bingkai tu actually lagi kecil daripada Apple Watch Series 6. Betul tak? So dekat sini Apple just bukan cakap Apple Watch Series 7 akan lagi water resistant, dust resistant, tapi dia promote juga crack resistant. Itulah sebabnya dekat iklan Apple Watch Series 7 yang korang tengok baru-baru ni, dia promote orang tu jatuh basikal and dia tak pecah dia punya screen.
So dia ada subliminal message untuk sampaikan dekat korang dekat situ, yang kata dia punya screen akan lagi kukuh and tak mudah tercabut and pecah. Selain daripada tu rakan, Apple juga promote yang Apple Watch Series 7 kali ni dia adalah 33% lagi laju daripada Apple Watch Series 6. Apa yang Apple promote ataupun bagi tahu, charge daripada 0% sampai 80% dekat Apple Watch Series 7 akan ambil masa 45 minit je. So, adakah benda ni akan bagi perubahan yang ketara? Kalau korang nak tahu, untuk dapatkan fast charging tu ataupun 33% lagi laju charging time tu, sebenarnya perlu gunakan charger yang ada dekat dalam kotak dia. So korang perlu beli charger yang baru mengikut apa yang aku tengok dalam video yang ada dekat US. Tapi aku akan cuba dapatkan ataupun sahkan benda tu betul ataupun tak bila dah dapat Apple Watch Series 7. Adakah benda tu akan bagi orang kata perubahan yang agak ketara? Untuk certain orang yes, tapi kebanyakan orang mungkin tak rasa perubahan tu banyak sangat. Contohnya macam kalau kau nak tahu, Apple Watch Series SE ni bateri dia tahan 1 hari setengah. So contohnya macam 1 hari setengah tu aku akan charge bila balik dekat rumah. So aku akan mandi, takkanlah nak mandi pakai Apple Watch kan, mestilah aku akan letak dekat aku punya charger ataupun kemas ataupun simpan semua barang-barang. So dekat situlah aku akan charge Apple Watch. Contohlah kalau aku nak tidur ataupun untuk sleep tracking. So dekat sini aku rasa 33% lagi cepat charging bateri tu is not really working for me. Sebab yelah, aku tak berapa nak guna sangat ataupun tak macam aku guna sebuah smartphone. Kalau jam ni mati, aku tak kisah sangat sebab aku still ada lagi iPhone. And actually boleh jimatkan bateri iPhone juga bila jam ni mati. So tu je ke Fazli yang aku boleh kata tak berapa nak berbaloi upgrade kepada Apple Watch Series 7. Contohnya Apple ada kata perubahan dekat skrin yang lagi besar ni 41mm sampailah 45mm akan ada UI changes yang agak ketara bagi diorang ataupun bagi pengguna-pengguna diorang. Dekat sini dia kata ada beberapa option tambahan dia akan letak, contoh macam ada stop timer, reset dan sebagainya. Dan salah satu benda yang korang akan rasa adalah dia letak keyboard dekat Apple Watch. So apa maknanya dekat situ? Keyboard dekat Apple Watch korang rasa akan berguna ke? Mengikut apa yang aku tengok and apa yang aku rasa, it's really not intuitive. Yelah, untuk orang yang selalu type guna bahasa Melayu and campur-campur, that UI ataupun keyboard dia tu akan guna orang kata sliding punya ni kan, ataupun slide punya keyboard. Rasa-rasa dia faham ke bahasa rempit, bahasa WeChat kita ni untuk agak apa yang kita cuba sampaikan? Mestilah tak kan. So untuk aku sekarang ni rasa macam no, it's not really useful. So aku rasa tu je lah apa yang aku boleh kata pasal Apple Watch Series 7 yang akan sampai mungkin minggu depan dekat Malaysia. Aku rasa korang semua mesti macam tak sabar nak beli and tak sabar nak tengok, betul tak? So dekat sini, kalau korang bajet-bajet ataupun first time nak beli Apple Watch, boleh beli Apple Watch Series 7, tak ada masalah. Cumanya kalau korang rasa macam nak jimat sikit, better pergi dekat Apple Watch Series 6 bila dia ada buat sale. So far sekarang ni belum ada sale lagi. Harga still sama macam Apple Watch Series 7. Harap machines and switch update dia punya harga secepat mungkin, so that kita boleh grab the Apple Watch Series 6. Tak perlu nak upgrade kepada Apple Watch Series 7. Lagi jimat duit. Alright, tu je lah apa yang aku boleh kata. So far, apa pendapat korang? Beritahu dekat komen so that aku boleh dengar pendapat korang juga. Macam biasa guys, leave a like, subscribe. So keep smiling and I'll see you guys on my next video. Ataupun the next unboxing video. Actually, iPad mini ni sangat berguna untuk aku. Untuk video macam ni. Untuk tengok nota semua. Yeah. And it's cute. Bye.